Nabi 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 di live IG, di zoom, di facebook uh, ahlan wa sahlan <tuh> insyaAllah pada malam ini kita akan sambung kembali pengajian Tadabur Surah Al-Ma'idah uh, yang mana pada malam ini kita akan membahaskan ayat 51, ayat 52 dan ayat 53 dan seperti biasa uh, pada permulaan kelas kita kita akan Uh, bacakan ayat-ayat tersebut dahulu sebelum kita uh, nyatakan makna tersebut ayat-ayat tersebut secara ringkas dan kemudian kita akan sentuh tentang uh, kesinambungan ayat ini dengan ayat-ayat yang lepas um, dan kemudian kita akan membahaskan tentang faedah-faedah pengajaran yang kita boleh ambil daripada ayat ini. Uh, apa khabar semua? Semoga baik-baik semua alhamdulillah hmm, dah cucap lah dah nak masuk bulan Dhul Hijjah ha, bulan Dhul Hijjah ni dah dekat dah nak masuk Raya Haji dah kan um, Raya Haji bila ya? bulan depan kan tak ingat apa, apa bulan tapi dah rasa macam dekat kita pun rasa macam baru je habis beraya Aidilfitri dengan syawalnya lagi dan sekarang kita nak masuk ke raya haji raya ha, Aidiladha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده. فيصبحوا على ما اسروا في انفسهم نادمين ويقول الذين آمنوا أَهَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ إِنَّهُمْ لَمَعَكُمْ innahum lama'akum habitat a'maluhum fa asbahu khasirin baik itu ayat 51 ayat 52 dan ayat 53 yang kita bacakan pertama sekali Allah Subhanahu wa taala sebut pada ayat yang ke-51 ya ayyuhalladheena amanu la tattakhidul yahudaw wan nasara awliya Allah Subhanahu wa ta'ala melarang kita hamba-hambanya yang beriman ini untuk menjadikan yahudi dan nasrani ini nasrani ini sebagai awliya. apa maksud awliya? Awliya ni daripada perkataan wali wali ni boleh kita uh, katakan dalam bahasa Arab ni uh, boleh maksud kawan-kawan uh, Uh, ataupun boleh bawa maksud sebagai penolong uh, Boleh juga bermaksud sebagai pelindung uh, Jadi dia ada pelbagai maksud dalam uh, penggunaan perkataan wali uh, Dia ada guna daripada sudut makan, daripada sudut nisbah, daripada sudut din Daripada sudut sadaqah, daripada sudut nusrah, daripada sudut itiqad uh, Semua ini adalah berkaitan dengan wali Ada daripada sudut akidah, ada daripada sudut persahabatan, ada daripada sudut uh, bantuan ada daripada sudut agama, ada daripada sudut penisbahan a uh, maksudnya dari sudut nasab. Jadi kalimah-kalimah wali ini ada membawa pelbagai maksud. So kita nak faham tentang bila Allah kata jangan jadikan orang-orang Yahudi dan Nasrani sebagai wali. Apakah maksud wali di situ? Adakah kita tak boleh berkawan langsung dengan orang-orang Kristian, tak boleh berkawan langsung dengan orang-orang Yahudi ataupun wali di sini ini ada konteks atau ataupun maksud dia. Okay, so kalau kita tengok ayat ni, Allah, first Allah tak bagi kita untuk uh, saling bantu-membantu dengan orang Yahudi dan Kristian ini dalam agenda mereka yang cuba untuk uh, mengenakan orang-orang Islam. Nah, nanti kita akan tengok konteks ayat ni. Uh, sebab Allah SWT bagi tahu bahawa orang Yahudi ni mereka saling bantu-membantu each other. Orang Nasrani pun saling bantu membantu each other. Uh, dan mereka ini kalau dalam ayat yang lain Allah kata walan tarda anka alyahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Mereka ini tidak akan redha uh, Yahudi dan Nasrani ini sampailah kamu mengikuti jejak langkah mereka dalam agama mereka. Maksudnya apa yang Allah nak sebut dalam konteks ini Jangan kita pula pergi bantu orang Yahudi dan Kristian ini memperkuatkan agenda mereka yang boleh meranapkan agama kita. Itu maksud uh, wali kat sini. Maksudnya daripada sudut an-nusrah daripada sudut bantuan yang ada kaitan dengan ad-din, daripada sudut agama itu sendiri. Bukan maksudnya Allah nak kata kita jangan kau berkawan langsung dengan orang Yahudi Kristian. Kau jangan tolong dia apa nama katakan bersihkan rumah dia ke, jangan tolong dia cuci pinggan ke dan jangan tolong dia kalau di dalam kesusahan, bukan itu yang dimaksudkan di dalam ayat ini. Kita kena faham kita kena ambil ayat Quran ni kita tengok konteks ayat itu sebab nuzul ayat itu. Kemudian kita compare dengan ayat-ayat lain yang membicarakan tentang Yahudi dan Kristian di dalam Al-Quran. Di situ kita akan tahu maksud apa yang Allah SWT sebenarnya nak katakan di dalam ayat ini. Sebab dalam ini dalam ayat ini Allah kata siapa yang cuba untuk nak menjadi tali baru Yahudi dan Nasrani. Siapa yang cuba untuk nak um, apa nama follow mereka punya footsteps. Maka mereka itu sebahagian daripada mereka dan Allah la yahdi alqaum adh-dhalimin yani Allah kata itu Allah tidak memberikan hidayahnya kepada orang-orang yang zalim zalim itu maksudnya dia meletakkan sesuatu itu bukan pada tempatnya dalam konteks ini mereka ini telah meletakkan sepatutnya wala orang Islam itu kepada orang Islam tetapi wala dia itu wala ni kan Apa kata wali wali ni maksud bila kita kata wala ni kecenderungan kita kesetiaan kita Aa, maksudnya kita letakkan kesetiaan kita itu pada bukan tempatnya yang sepatutnya kepada orang Islam tetapi kita letakkan kepada orang-orang yang memusuhi Islam. Kemudian Allah SWT kata kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kamu lihatlah wahai Muhammad golongan-golongan munafiqin. Orang-orang munafiqin yang di dalam hati mereka itu ada marad, penyakit apa? Penyakit syak, penyakit ragu-ragu, Maksudnya orang-orang yang mereka ini iman mereka tak kuat. Bahkan fake lagi iman mereka ini. Mereka ini masih lagi berasa ragu-ragu tentang agamamu. Masih lagi ragu-ragu tentang Allah. Masih lagi ragu-ragu tentang apa yang kamu bawa uh, ajaran Islam ini, wahai Muhammad. Mereka ini, puak-puak munafiqin ini, mereka ini begitu pantas sekali untuk membantu golongan Yahudi dan Nasrani mereka ini begitu senang sekali membantu mereka Dan ini juga yang mana kita boleh tengok pada hari ini Kebanyakan kalau kita tengok orang-orang Islam Yang mereka mengaku diri mereka sebagai Islam Tetapi dalam kepala mereka, manhaj mereka Pendirian mereka itu contohnya liberal Orang-orang macam ni, bila kata liberal kita dalam maksud ni Mereka ini dah terlalu open-minded orang pemain ni sampai ke tahap yang mereka uh, mengetepikan sendiri sampai mereka tak cuba memahami Islam bahkan mereka melihat keburukan-keburukan banyak keburukan tu pada Islam dan mereka lebih loyal dan mereka lebih suka untuk membantu lebih bersuara untuk pihak-pihak mereka yang tidak gemar akan Islam. Ah itu kita boleh tengok contoh-contohnya di negara kita pun ada orang-orang yang vokal bila menyentuh tentang um, orang bukan Islam dia akan suara dengan vokal untuk menyokong mereka. Kalau ada isu contohnya isu-isu azan, isu-isu berkaitan dengan aurat, isu-isu berkaitan dengan whatever yang ada sensitiviti agama itu di negara kita, dia akan pantas untuk nak menyokong mereka ini. So inilah orang-orang yang kita Allah sebutkan dalam Al-Quran, hati mereka ini dipenuhi dengan nifak itulah yang mereka cuba lakukan. Um, kemudian orang mukminin mereka ini akan mengatakan dengan penuh kehairanan bila melihat orang-orang munafik macam mana lah orang-orang macam ni ni dia boleh uh, aqsamu billahi jahda aimanihim uh, macam mana lah orang-orang mereka ini boleh boleh bersama dengan kelompok-kelompok macam ni. Kan sampai sanggup menipu dengan nama Allah, sanggup berdusta, konon-konon mereka ini beriman bersama dengan kita, tetapi dari sudut kecintaan, daripada sudut pertolongan mereka itu bersama dengan puak-puak itu. Maka Allah kata amalan orang macam ni terbatal kerana keimanan mereka tidak sah lalu mereka ikut itu akan menjadi orang yang sangat rugi. Jadi kalau ayat 51 yang kita baca tentang Allah panggil orang-orang beriman jangan jah, jangan jadikan Yahudi dan Nasrani sebagai awliya yang mereka ini saling menolong-menolong menolong sesama mereka sepatutnya kita saling tolong-menolong sesama kita. Dan siapa yang uh, menjadikan mereka itu sebagai wali maka mereka itu juga termasuk daripada kalangan mereka. So Kenapa Allah sebutkan ayat ini uh, dalam surah ini pada kawasan ini. First sekali sebelum ini pun bila mana kita dah berbicara tentang ayat-ayat yang menunjukkan tentang orang Yahudi. Percubaan mereka untuk menyesatkan orang-orang Islam. Betapa biadabnya mereka terhadap Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentang kedegilan mereka, tentang permusuhan kita terhadap agama kita maka uh, Allah Subhanahu Wa Taala cuba untuk nak hati kita orang beriman ni supaya per kita sedar dengan agenda-agenda agenda yang dibawakan oleh golongan-golongan mereka ini yang sampai ke hari ini mereka masih tidak pernah uh, slow down daripada me kita kata menjatuhkan nilai-nilai ajaran kita orang Islam secara langsung ataupun secara tak langsung kita tengok hari ini uh, da'iyah-da'iyah normalisasi LGBT umpamanya betapa hari ini mereka bersungguh-sungguh untuk nak memaksa sesuatu dunia supaya membuka istilahnya, membuka fikiran mereka untuk menerima uh, ajaran ataupun da'iyah LGBT itu sedangkan Ramai sahaja daripada mereka itu sendiri yang tidak bersetuju dengan dakwah tersebut tetapi mereka nak jadikan dunia akhir zaman ini orang-orang yang anti ataupun yang tidak bersetuju dengan LGBT ini contohnya sebagai orang yang pelik sebagai orang yang kolot sebagai orang yang ketinggalan mereka cuba normalizekan perkara itu so itulah benda itu hari-hari disajikan kepada kita Dia sebagai satu brainwash sebagai satu Uh, mindset yang mereka cuba nak bawa dalam dunia digital dunia uh, medsos kita pada hari ini sampaikan ramai daripada anak-anak kita alhamdulillah di Malaysia ini hari ini saya baca berita yang mereka meletakkan Malaysia sebagai negara kedua terburuk uh umpanggil uh, penerimaan mereka terhadap uh, golongan LGBT tahniah Malaysia kerana menjadi mendapat nombor 2 moga-moga tahun depan dapat dapat jadi nombor satu lah. Uh, itu itu yang mm, mereka cuba untuk nak gambarkan kepada kita sampai ada ada orang panggil ranking-rankingnya. Uh, inilah bila mana Allah nak cerita tentang makar, tipu daya, tipu daya golongan-golongan Yahudi dan Kristian ini uh, terhadap orang-orang Islam uh, untuk nak mencemarkan ajaran Islam maka Allah ingatkan kepada kita jangan sesekali leka jangan sesekali jadikan mereka ini sebagai wali termasuklah kalau kita tengok contohnya betapa hari ini negara-negara Islam yang yang negara-negara Islam ini tunduk kepada negara-negara besar seperti Amerika contohnya yang mana dengan dia punya sekutu-sekutunya Allah dah ingatkan kita jangan jadikan mereka itu sebagai wali Konon-konon kita ingat mereka kuasa besar, mereka inilah yang boleh membantu kita, mereka inilah yang boleh melindungi kita. Jangan, jangan sesekali jadi begitu, sebab dengan itulah kita akan tekan oleh mereka untuk kita memenuhi segala tuntutan mereka. Sedar tak sedar, benda itu memakan masa puluhan tahun lamanya, mungkin lebih seratus tahun lamanya juga untuk nak mengubah sesatu negara itu menuju ke arah apa yang mereka kehendaki. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya wa hai orang-orang yang beriman hati-hatilah kalian daripada kamu membantu mereka itu uh, yang mana bantuan ini macam yang kita sebutkan bantuan itu dalam bentuk yang boleh mencemarkan akidah kita yang boleh merosakkan agama kita Ba'buhum awliya ubad orang-orang Yahudi ni kita tengok orang-orang Yahudi ni sampai ke lama mereka ini cukup saling bantu antara mereka satu sama lain. Sebab tu mereka cukup kuat. Mereka di US pun mereka boleh survive. Mereka boleh jadi orang-orang yang paling berjaya di sana. Mereka ada dewan perniagaan mereka sendiri. Mereka ada kesatuan mereka sendiri. Kan uh, orang-orang Yahudi uh, orang-orang Mesir ni itu pun mereka ini saling bersatu di antara mereka. Uh, mereka ini semua saling bantu-membantu. Tetapi kita orang Islam saling bercakaran, saling berpecah. Dan cukuplah kita tengok di negara kita sendiri pun. Sometimes kita lebih dimomokkan dengan isu-isu yang boleh memecahkan kesatuan agama kita. Yang boleh meretakkan saf-saf umat Islam di negara kita. Sedangkan kalau kita tengok contohnya, kita masih lagi dalam Islam ini dalam kerangka Ahli Sunnah wal Jamaah. Walau apa pun menhaznya, Walau apa pun mungkin kekurangan ataupun kesilapannya kita perlu berbicara tentang apa yang boleh menyatukan saf kita ini itu yang perlu kita bicarakan at least 70% daripada tulisan-tulisan uh, kita ke daripada apa yang boleh membina kesatuan itu janganlah kita always sampai hari-hari kita hanya uh, menyatakan apa benda yang boleh meretakkan saf yes walaupun perkara itu kadang-kadang isu itu betul kadang-kadang benda itu uh, daripada sudut ada daripada sudut nak menahi apa an nahyu anil munkar mungkin juga benda itu daripada sudut seten-seten uh, kupasan ilmu tetapi dalam nak menyampaikan ilmu dalam nak menegah daripada satu kemungkaran pun dia kena ada satu kesenian dia ada satu, kena ada satu pemikiran uh, yang dalam so kita bukan dalam dalam keadaan kita nak an-nasihah nak melaksanakan agama itu sebagai nasihat Ramai orang tak fikir tentang unsur-unsur ukhuwah. -unsur. Oh, ah ramai ingat-ingat oh kalau benda tu salah kau kena bambu siapa saja. Kau kena bash, kau kena suarakan. Asalkan seolah itulah pejuang kebenaran. Itu itu yang kita kata ada unsur-unsur yang kurang hikmah kat situ. Sebab bila kita nak apa-apa pun dalam apa yang kita nak pertuturkan, apa yang kita nak cakap, apa yang kita nak ulas, apa yang kita nak sampaikan kepada masyarakat, kita kena fikir ke depan lagi. Kita kita kena fikir ambil dia punya uh, pertimbangkan maslahat dan mudarat. Dan bukan itu saja. Kadang-kadang kita nak tengok kalaulah hari-hari hari-hari kan kita asyik duk mencari isu. Uh, mencari isu-isu yang me boleh meretakkan saf. Yes, ada di kalangan kita orang Islam ni berbeza setan-setan manhaj itu pasti kan ada tapi tidaklah sampai mengeluarkan masing-masing uh, kita di daripada kerangka agama kita masing-masing. Dan -masing. ha, tidaklah kita masing-masing untuk nak mengeluarkan seorang ni daripada ahli sunnah ataupun tidak. Kan ha, kita sendiri menyeru untuk nak me, me, apa menyatukan saf. So bijak-bijaklah dalam nak mengulas satu-satu isu kan. Jangan a uh, do tiba-tiba hari hari sampaikan orang tengok macam dah tak ada tak ada kesatuan dah lagi. Sampai orang kata apa benda lah. Orang ramai orang-orang awam yang dia tak tahu benda pun isu-isu yang kita duduk bising tu. Uh, dia orang tengok ya pahala ustaz ni duduk ustaz ni ustaz ni bergaduh hari-hari duduk gaduh, bercakaran duduk, duduk bla bla duduk sindir, duduk itu macam-macam. Uh, tapi akibatnya memberikan satu imej yang tidak mungkin kita bersatu. Sebab itulah tidak banyak program-program yang kita lihat boleh dilakukan dalam kerangka untuk nak menyatukan kita dalam politik pun kita berpecah, di dalam beragama pun kita berpecah, nak mencari satu titik yang membuatkan kita umat Islam bersatu di dalam satu saf. Cari apa isu-isu yang membela hak-hak orang Islam, baik di negara ini ataupun di luar negara. Cari isu-isu yang boleh menaikkan izzah kaum muslimin bersama. Kan? Tak semestinya hari-hari kita nak cerita pasal isu tu. Hari-hari kita nak cari pasal. Jangan. Kita ada ada benda kita cakap tapi uh, kita kalau boleh nak sentuh apa yang yang penting saja. Kalau benda itu kita boleh ulas dari sudut ilmu, kita sentuh ilmu. Kita tak tak, tak taklah serang secara peribadi, secara berlebihan. Uh, itu satu benda yang saya rasa agak kurang hakim di situ. Walaupun saya tahu mungkin pasti akan ada orang yang tak bersetuju tetapi bila kita renung ayat ini, kita akan tengok kita punya Islam ini lemah di negara kita pun duk paru-biru di luar dunia yang petah lagi dan kita masih lagi terperangkap dalam permainan yang saya katakan sebagai permainan yang meretakkan kita umat Islam ini kita dirata-rata di serata dunia kita dilekakan dengan benda-benda ni ada masa ada masa ada masa ada tempat ada benda yang kita bahaskan ikut masa dan ikut tempat <tuh> dan uslub pilihlah uslub yang itu itu apa yang saya lihat secara peribadilah <tuh> mungkin ada yang tak setuju terpulang dan Allah ingatkan lagi wa may yatawallahu minkum fa innahu minhum dan siapa yang menjadikan Yahudi dan Nasrani sebagai wali, maka mereka itu adalah sebahagian daripada mereka. Yang orang-orang yang cuba nak meranapkan Islam, yang nak cuba untuk nak menjatuhkan ajaran-ajaran Islam, penguasaan-penguasaan Islam, mereka itu sebahagian daripada kalangan mereka. Inna Allah la yahdil qawma zhalimin mereka itu adalah termasuk dalam kalangan orang yang zalim kerana membantu mereka untuk menegakkan kekufuran dan maksiat sedangkan kita sepatutnya menegakkan kalimatullah hil ulia kalimat Allah ni sebagai yang tertinggi kemudian Allah sebut ayat 52 fatarallazina fi qulubihim maradun yusari'una fihim kamu lihatlah wahai orang wahai Muhammad orang-orang yang pada hati mereka itu ada penyakit nifak, penyakit keraguan. Dengan Islam ni dia tak cukup yakin. Kan bila dibahaskan pasal Islam nampak sangat dia macam uh, memaksa ajaran Islam itu untuk mengikut liberal liberal, pemikiran-pemikiran mereka itu sendiri. Ada mereka ini Allah kata akan begitu gairah sekali untuk nak mualah. Nak ikut Yahudi dan Nasrani punya fashion, punya lifestyle, punya kata-kata, punya pendirian. Yaquluna nakhsha an tusibana da'irah. Mereka orang-orang munafiqun itu akan mengatakan kami bersama dengan mereka ini kerana kami khawatir kami akan ditimpa binasa. Yalah, macam kita sekarang. Kita takut Alamak, kalau kita nak keluar daripada geng-geng Amerika, geng-geng Britain dan sekutunya mungkin kita akan binasa, mungkin kita akan rosak dan sebagainya. So kita kata tak apalah kita kena geng dengan mereka ini. So Allah dah bagi warning pada kita. Fa'asa Allahu ayati bil fathi aw amrin min 'indi. Jangan risau. Jangan kita takutkan mereka sebab bila mana kita yakin Allah akan bersama dengan kita, Allah kata Allah akan bawa akan datangkan kepada kita pertolongan yang boleh membantu kita orang Islam uh, yang boleh buatkan kita ini ada bantuan dalam menghadapi mereka. Jangan risau kamu akan musnah sebab iktikad keyakinan kamu ketika itu kamu yakin dengan bantuan daripada orang-orang yang kafir dan kamu luka, lupa akan bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin uh, maka orang-orang munafikin itu yang akhirnya mereka akan menyesal bila mana datangnya pertolongan, pertolongan Allah bersama dengan orang-orang Islam ketika itu Allah akan menghinakan orang-orang yang kafir dan orang-orang yang bersama dengan mereka Uh, mereka akan sangat-sangat menyesal ketika itu baik di dunia ataupun di akhirat. Kemudian ayat 53 Allah Subhanahu Wa Taala uh, mengatakan wa الَّذِينَ آمَنُوا amanu aha ula illadheena aqsamu billahi jahda imanihim innahum Dan orang-orang beriman yang rasa kehairanan dengan uh, keadaan itu orang-orang munafikin itu yang mana mereka ini sanggup cakap wallahi demi Allah seolah-olah mereka itu geng kita tetapi sebenarnya mereka itu tidak bersama dengan kita mereka itu pengkhianat mereka itu pengecut maka Allah kata habitat a'maluhum fa asbahu khasirin habitat a'maluhum maksudnya terbatallah amalan mereka yang mereka lakukan di dunia kononnya kalau mereka solat kononnya kalau mereka Puasa tiada ganjaran bagi mereka Dan mereka itu akan kerugian Bahkan mereka akan diazab lalu musnah binasa Baik Kemudian Kita akan pergi kepada pengajaran daripada ayat Sebelum itu Ada yang daripada live IG dia kata dia, Macam mana ataupun nak jadi Macam mana nak jadi pensyarah Alright. Uh, saya jawab ringkas sebelum kita masuk kepada poin yang seterusnya. Hmm. Pensyarah ni satu bidang yang uh, sinonim dengan kerjaya di universiti. Uh, pensyarah ni satu gelaran lah. Kalau di sekolah dipanggil sebagai cikgu. Uh, kalau di pentas-pentas ceramah ataupun di masjid-masjid dipanggil sebagai penceramah, pengkuliah uh, yang mana asal kerjaya mereka ini lebih kepada berkongsi ilmu berkongsi ilmu kepada audiens yang pelbagai kalau di sekolah cikgu-cikgu akan mengajar anak-anak pelajar-pelajar di sekolah ataupun di peringkat rendah ataupun di peringkat menengah pensyarah pula lebih dikaitkan dengan mengajar pelajar-pelajar di peringkat yang lebih tinggi selepas mereka tamat persekolahan di masjid ataupun di tempat-tempat lain pentasnya berbeza untuk orang awam yang pelbagai usia dan sebagainya. Jadi a uh, pensyarah ni kalau nak jadi sebagai pensyarah kena kena ikutlah apa yang kriteria biasanya dalam universiti ni zaman sekarang ni kalau dia nak jadi pensyarah dia kena ada PhD. PhD ni selepas daripada master sarjana So itu kebanyakan requirement di universiti-universiti yang nakkan pensyarah-pensyarahnya sudah ada PhD kan daripada tahun 2010 lagi uh, mereka sudah aim di universiti ini mesti kena ada lebih daripada 90% uh, sampai sekarang ini sudah jadi 100% pensyarah-pensyarah yang ada kelayakan PhD itu sebagai satu syarat. So lihat kepada bidang yang berkaitan ada bidang yang kritikal yang tak cukup uh, pensyarahnya, mungkin mereka akan pertimbangkan untuk menerima mereka yang berkelayakan sarjana tapi kemudiannya mereka harus untuk melanjutkan pengajian segera. Tapi uh, honestly uh, nak jadi pensyarah ni pun kecabaran ni besar, bergantung kepada minat kita, bergantung kepada uh, persekitaran kita sebab Uh, apa pun jangan kita rasakan jadi pensyarah ni dia hanya sekadar berkisar tentang perkongsian ilmu di kelas-kelas contohnya tetapi dia ada banyak lagi dia punya tugasan-tugasan sebab uh, universiti pun terikat dengan Kementerian Pendidikan, Kementerian Pendidikan terikat dengan dasar-dasar di peringkat uh, dunia global uh, mereka ada permainannya, mereka ada KPI yang perlu dicapai, maka itu kadang-kadang boleh menenggelamkan satu-satu ataupun semangat sesetengah daripada uh, para pensyarah ni uh, kerana ada banyak benda-benda yang mereka terpaksa kena ikut uh, permainan itu dan uh, bagi mereka yang ingin masuk di dalam kerjaya itu itulah yang harus di dinilah di, untuk diper, uh, diperhalusi dan dipenuhi. Uh, jadi untuk uh, itulah harapnya menjawablah sikit sebanyak apa yang ditanyakan. Baik, kita masuk kepada perbahasan yang seterusnya iaitu pengajaran-pengajaran yang kita boleh ambil daripada ayat ini. First, bila Allah kata ya ayyuhallazina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya. tengok apa yang Allah panggil wahai orang-orang yang beriman. So kita bagi tahu bila mana Allah panggil wahai orang-orang yang beriman, so kita kena bagi perhatian. Sebab apa perintah yang Allah nak bagi selepas daripada itu, itu juga adalah merupakan satu benda yang sangat penting sebab ia berkaitan dengan keimanan kita. So apa, apa yang Allah nak perintahkan yang penting sangat itu, jauhi daripada menjadikan golongan-golongan musyrikin ini sebagai awliya kita. Dan ha, itu penting untuk kita jaga. Uh, kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut mm la tattakhidul yahud banyaklah kalau kita nak bincangkan daripada ayat ini yang mana wali di sini Allah nak kata jangan jadikan mereka ini sebagai akal jangan jadikan mereka ini sebagai mereka yang mengatur termasuklah kalau kata kita tahu dalam kepimpinan contohnya kalau kita beri kuasa kepada mereka pasti akan memenangkan kata mencabul agama kita maka jangan berikan kuasa itu kepada mereka nah, tapi janganlah tanya saya lah saya nak undi ni macam mana kuasa saya, saya nak undi ni jangan pandai-pandailah untuk nak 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 pertimbangkan masalah tu pandai-pandailah untuk analisis um, baik dan mudarat itu sebab ia sentiasa subjektif bagi kita di Malaysia ni dan jangan juga wali ini maksudnya di situ dah para ulama juga mengatakan bahawa, bahawa seorang ayah yang kafir tidak boleh menjadi wali bagi anaknya di dalam pernikahan. So kalau biasanya dalam family yang ayahnya ini orang bukan Islam maka walinya adalah berbalik kepada wali hakim jika adik-beradiknya tiada yang muslim. Inna Allaha la yahdil qawm al-zalimin. Ini sebagai satu sebab uh, yang kita panggil sebagai dalam bahasa Arab kita panggil sebagai ta'lil. Ta'lil iaitu sebagai satu sebab uh, benda itu salah ataupun benda itu dosa. Iaitu pada ayat sebelum tu bila mana Allah kata wa may yatawallahu minkum fa innahu minhum. Siapa yang menjadikan mereka itu sebagai wali, maka mereka itu sebahagian daripada mereka. Dan ada juga dalam hadis yang dulu An Nabi SAW pernah sebut, Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Siapa yang menyerupai suatu kaum itu, maka mereka sebahagian daripada mereka. Nampak tak dalam Islam, Allah dan Rasulnya banyak ingatkan kita supaya kita jangan menyerupai mereka. Dalam lifestyle kita, dalam pemikiran kita. Hari ini ramai orang-orang Islam yang mana lifestyle mereka itu nak ikut dengan baratnya, style macam westernnya. Bagi mereka itulah tamadun, bagi mereka itulah kelas. Dan lagi banyak duit yang kita ada, lagi mudah untuk nak kita ikut lifestyle mereka itu. Lagi-lagi uh, bila kita ada dalam lingkungan kawan-kawan yang macam tu, uh, especially bila kita berada dalam dunia yang uh, orang panggil korporat-korporat contohnya. Uh, mereka yang ber sentiasa berjumpa, bergelumang dalam dunia yang orang projek-projek, orang besar-besar, -orang, orang banyak, -banyak duit ni semua. Uh, itu yang paling banyak kita akan dapati mereka yang mudah terikut dengan lifestyle barat. Sedangkan tak semestinya kita kata kalau kita kaya, kita mesti kena ikut lifestyle tu. Hari ni orang-orang kita dah diacu pemikiran tu kalau kita ada banyak duit sikit kita kena up kita punya lifestyle sikit mesti kena pakai macam ni sikit mesti kena kelas sikit kalau pakai macam ni dianggap lekeh mungkin kalau gini sikit ni bukan gaya yang sepatutnya yes itu yang ditrain sampai ada sahabat saya bagi tahu di syarikat-syarikat korporat Sometimes mereka akan ditrain dia akan ditrain akan dibagi tahu sampai lah orang tu akan merasakan yang eh kalau aku dalam jawatan sekian aku dalam ni sikit, aku mesti kena kena gaya macam ni. Tak standard kalau aku buat macam gaya-gaya humble sikit. Nak bercakap dengan driver pun, dia ada dia punya gaya yang menunjukkan driver itu kononnya lower daripada dia. Cara duduk, cara dia pemakaian, cara hidup. This is satu yang how barat masukkan lifestyle tu kat kita. Honestly, saya beritahu. Kadang-kadang orang bila dia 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 katakan dia banyak duit dia kata okey aku kena uh, kena contohnya kena kena buat macam ni kena beli benda ni kan mungkin orang-orang biasa isak uh, isap rokok ah ha, kita tak isak rokok isap sigar contohnya mungkin kalau kita duduk uh, selalunya kita duduk kedai warung di, di kedai mamak uh, tapi tak boleh kena tak kelas kita kena duduk di yang 5 stars 7 stars yang yang betul-betul kelas um, ada satu bentuk yang itu kita telah dibawa ke arah mindset itu. Sebab tu banyak orang pada hari ini, dia dia ada banyak bawa impact lah satu daripada sudut hutang. Dan uh, ini pun pernah saya jumpa ada orang yang asal dia naik grade je ataupun dia naik gaji ke, dia akan tukar lifestyle. Dia akan jual kereta lama ataupun dia akan beli kereta yang baru Ikat diri, ikat diri dengan hutang supaya dia nak kelihatan elegant di mata manusia. Sampailah benda tu jadi dia punya nature, dia punya tabiat, dia rasa comfort dengan benda-benda itu. Uh, sedangkan itu tidak semestinya kalau kita tengok para sahabat radhiyallahu anhum. Daripada kalangan mereka yang uh, dijamin masuk syurga. Ramai daripada kalangan mereka yang kaya raya. Tetapi hidup mereka itu biasa, sederhana sebab mereka tahu bila nak gunakan harta itu, kalaulah harta mereka itu tak terikat sangat dengan dunia kalau dia perlu untuk nak memberi mereka senang nak memberi tapi hari ini apa yang membuatkan kita susah sikit nak memberi sebab harta kita itu sudah diikat maksudnya hidup kita ini sudah ada macam-macam komitmen komitmen yang tinggi-tinggi yang menyebabkan kita akan rasa tak cukup-cukup tak cukup-cukup tak cukup-cukup contoh uh, kalau saya contoh kita buat satu comparison orang yang katakan gaji dia sebulan seratus ribu. Tapi let's say dia hidup dengan lifestyle biasa, lifestyle yang sepuluh ribu, lima belas ribu sebulan. Berbanding orang yang dapat gaji seratus ribu, tapi dengan lifestyle, uh, komitmen yang dia semua, sembilan puluh ribu, sembilan puluh lima ribu. Yalah, dia nak join club ni, dia nak kena tabiat, dia nak pergi makan kat tempat-tempat kelas semua tu mahal tu. Lepas tu dengan dia, dia, dia komitmen ke, ke dia, kena bayar mungkin rumah yang mahal ataupun kereta-kereta yang mewah-mewah uh, dengan macam-macam lah. Uh, biasanya orang macam ni. Komitmen ke dia membuat akhirnya dia rasa hidup dia sempit. Sebab dia cuma ada lebihan beberapa ribu antara 90 ribu sampai 100 ribu dia tu masih lagi dia akan rasa tak cukup, I want more, I want more. Tapi orang yang normal hidup macam biasa yang 10,000, 15,000 10 ni dengan gaji 100,000 tu contohnya. Siapa yang akan lebih mudah untuk memberi ataupun akan rasa more peaceful dan tenang? Definitely dia lah. Sebab dia hidup sekadarnya. Dia taklah risau sangat kalau kehilangan. Kalau kehilangan, dia dah biasa lifestyle dia tu sekadar itu. Uh, dan kalau dia perlu untuk memberi dia ada banyak lebihan cash flow dia sebab dia dia tak ada lifestyle yang tak begitu tinggi dia tak banyak gunakan untuk komitmen-komitmen yang lain hobi-hobi yang mahal-mahal contohnya ini yang uh, kita akan lihat salah satu daripada bentuk brainwash daripada orang-orang bukan Islam apa yang mereka tunjulkan di filem-filem dalam uh, kehidupan mereka yang buatkan kita orang Islam ni nak pergi ke arah sana dulu pun kita dah tengok zaman-zaman Piramli tu kan asal orang kaya-kaya sikit je ha, tengok nak jadi dah rupa nak jadi macam orang-orang British cara macam British tarian pun nak buat macam British buat majlis pun nak macam British nak kena ada menari semua ikut semua macam macam orang putih lah akhirnya kita korbankan jati diri agama kita identiti kita sebagai Muslim. But Alhamdulillah, hasil daripada ilmu, dakwah, uh, benda itu kita tak lihat dia semakin memburuk. Uh, ramai, adalah ramai yang macam itu tapi Alhamdulillah kita melihat juga dakwah, kesedaran, uh, hasil daripada knowledge-knowledge perkongsian knowledge, ilmu itu berterusan dan itulah yang telah mengubah Uh, masyarakat kita juga sikit sebanyak uh, alhamdulillah kalau zaman dulu pun kalau kita tengok uh, contohlah orang-orang yang tak bertudung lagi ramailah zaman-zaman Piramli -zaman dulu kan tapi alhamdulillah di zaman sekarang ni kesedaran muslimah-muslimah lebih banyak yang sedar tentang itu uh, tak apalah ada kekurangan itu dan ini tapi alhamdulillah ini semua usaha juga daripada dakwah-dakwah yang dihasilkan daripada perkongsian-perkongsian ilmu contohnya sekarang kita ada medsos yang mana penggunaan medsos ini Masya Allah boleh sampai ke pelbagai-pelbagai manusia yang pelbagai golongan sebagai contoh lah tadi ada sahabat dia forward kat saya lah dalam satu grup uh, grup sukan ya dalam tu adalah geng-geng uh, 4x4 orang-orang yang main suka-suka lasak ni semua kan ada kongsi ada satu video saya daripada TikTok yang saya kongsikan tu. Maksudnya dengan dengan medium yang ada sekarang ni suara dakwah ilmu yang kita nak sampaikan kepada masyarakat boleh masuk dan dia bukan hanya sekadar, sekadar di masjid-masjid ataupun di meja-meja kuliah. Sebab tu saya bersyukur juga kepada Allah kerana a dengan medsos yang ada pada hari ini dan mungkin orang macam saya ni nak dapat tempat di masjid-masjid surau-surau tu memang susah lah dan saya pun tak kisahlah uh, sebab dengan adanya platform-platform online medsos yang ada sekarang pada hari ini suara kita tu boleh sampai kepada jutaan ratusan ribu puluhan ribu masyarakat kat luar sana yang mereka ini ramai daripada mereka tak pergi masjid pun melainkan semayang Jumaat ke Ataupun masa solat hari raya. Ataupun sesekali-sekali. Yang mereka ini. Uh, kalau nak kata nak menuntut ilmu. Nak belajar ikut kelas-kelas macam ni pun tidak. And, tapi kadang-kadang bila mereka dapat baca kat WhatsApp. Uh, tengok ada orang forward. Dekat sini ke. Dekat mungkin kat um, Facebook ke whatever. IG dan. Mereka tengok. Dan sebab mereka tak, tak ada rasa susah. Tak rasa malu. Boleh tengok sambil baring dalam handphone mereka. Dalam kereta dan sebagainya. Boleh tengok dan di situ mereka dengar di situ mereka akan kalau mereka tertarik mereka akan lagi dengar cari lagi dan sebagainya di situlah dakwah yang uh, subhanallah ramai yang bila saya dapat uh, orang PM kadang-kadang orang hantar inbox dan sebagainya mereka uh, hargai dan mereka dapat faedah-faedah daripada perkongsian-perkongsian begitu yang uh, menyedarkan mereka yang menambah ilmu-ilmu mereka that's apa itu yang membuatkan saya uh, strong lah untuk teruslah buat buat video-video macam tu kan <laughs> kalau tak jenuh juga nak buat video-video tu dah kita ni jenis yang uh, apa uh, pendiam sikit jenis-jenis uh, yang malu nak nak, -nak depan kamera kan uh, tapi Alhamdulillah itulah yang bagi kita kekuatan supaya moga-moga ini boleh menjadi saham uh, di akhirat nanti Alhamdulillah insyaAllah Allah lah uh, itu je lah yang mungkin kita harapkan daripada kebaikan ada nak kata kebaikan lain mungkin tak banyak sangat mungkin sikit-sikit uh, lah apa yang kita boleh kita boleh uh, share dengan semua lah Alhamdulillah uh, kemudian Allah SWT kata فَتَرَ Orang-orang yang, kita cek balik, kita, kawan-kawan kita, ke siapa yang kita kenal, yang mana kita tengok suara mereka ini usaha mereka ini lebih pro ke arah orang-orang kufar ini kalau babak bab Islam diam tapi bab nak mengecam sensitiviti sensitiviti Islam pantas orang-orang macam ini, dalam hati mereka ini ada penyakit ada marak yang kita risaukan penyakit itu daripada fasik daripada nifaq menjadi kufur wal iyad billah. dan ini adalah orang-orang munafikin. Orang, -orang munafikin ni antara ciri-nya mereka ni lebih berkasih sayang, lebih kata lebih cenderung dengan orang-orang bukan Islam berbanding dengan orang Islam. kalau kita tengok dalam ayat ni lagi, mereka kata فَتَرَى الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ يُسَارِعُونَ فِيهِم يَقُولُونَ نَخْشَىٰ أَن تُصِيبَنَا دَائِرَةٌ نَبَطْ orang ORANG-ORANG MUNAFIQIN MEREKA INI SALAH SATU SIFAT MEREKA ADALAH TAWAKAL MEREKA KEPADA ALLAH ITU RENDAH MEREKA HANYA LIHAT MATERIAL MEREKA HANYA LIHAT PERSEKITARAN MEREKA YANG MEREKA MENGATAKAN A ah, PERTOLONGAN KEJAYAAN KITA SEMUA ADALAH BERDASARKAN KEPADA ASPEK DUNIAWI mereka tak nampak Allah yang memegang segala urusan, bantuan. Dan kalau kita geng dengan orang-orang yang macam ni, insyaAllah kita berjaya. Kita ingat kejayaan tu bila kita bersama dengan satu satu kelompok. Kalau kita nak selamat, kita kena kawan dengan mereka. Kita kena ikut tuntutan-tuntutan perunjuk mereka. Kalau tak habis kita, kita lupa Allah. Kat sinilah Allah dah bagi kita satu peringatan ingat orang yang lemah tawakalnya kepada Allah hilang Allah daripada diri dia mereka itu juga termasuk dalam kalangan orang yang munafik sedangkan orang beriman mereka langsung tak risau kau kau yang apa nama orang um, kufar ni, orang-orang jahat ni kau tak geng aku pun tak ada masalah kalau aku tak hidup senang pun tak ada masalah dia tak risau sebab dia tahu Allah ada dengan dia Allah tak akan mensiasiakan hamba yang menjaga ni. Allah ihfadillah ya'fad jaga Allah, Allah akan jaga kamu sebab so, tu Allah kata fa'asallahu ayyaktiabil fathi aw amrim min indi asa kat situ membawa maksud wujub wajib bagi Allah Allah yang kata pasti Allah akan memberikan pembukaan kemenangan kepada mereka-mereka yang bertawakal kepadanya au amri min indih orang-orang yang munafik pasti akan disingkap hakikat mereka oleh Allah tidak di dunia di akhirat baik kemudian kat sini Allah lagi dalam ayat ni Allah menyatakan tentang orang munafik ni penipu dan itu juga Nabi SAW sebut dalam hadis antara ciri-ciri orang munafik apa dia idza hadath, hadatha idza hadatha kadzab bila mana mereka ini ber, beri mereka ini berdusta bila mana diberikan amanah mereka berkhianat bila mana berjanji mereka memungkiri ini semua penipu ini semua dusta sama juga dalam ayat ni bila mana mereka ini kata aha ula illadina aqsamu billah jahda imanihim orang mukmin orang mukmin dia kata pelik depa dia dah kata wallahi aku ni seorang muslim wallahi aku ni seorang yang mukmin Wallahi aku akan bersama dengan kamu. Aku akan membantu kamu. Tetapi hakikatnya mereka ini sangat-sangat berdusta. Sebab tu Nabi SAW doa kepada Allah. Jangan, jangan, jangan sesekali. Ingatkan kita, jangan kita berdusta. Walaupun untuk suka-suka. Walaupun untuk nak prank orang tu. Walaupun untuk mentertawakan orang jangan sesekali berdusta sebab dusta itu kata Nabi SAW fa innal kadhiba yahdi ila al fujur orang yang menipu ini dia akan lama-lama dia akan pergi kepada fujur fujur ni apa menyimpang daripada kebenaran terkeluar daripada landasan wa innal fujura yahdi ila nar dan fujur itu kata Nabi SAW, at the end of the day, dia akan membawa kita ke neraka. Dan orang-orang yang selalu menipu, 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 Allah sampai satu tahap akan tulis di nya fulan kadzab. Si fulan ini penipu. So, tak maulah kita kan malu kita kalau di sisi Allah kita dilabel sebagai pendusta sebab orang pendusta itu adalah orang munafik. Dan orang-orang yang munafik ini, walaupun mereka menyangka mereka ini di pihak kemenangan yang mendapat keuntungan hakikatnya mereka adalah orang-orang yang rugi sebab tu Allah sebut dalam ayat ini fa asbahu khasirin kalau di akhirat nanti bila Allah singkapkan mereka ini semua penipu-penipu hipokrit di dunia of course lah malu kan di akhirat kalau di dunia pun mereka ini kalau lah orang-orang orang bayangkan orang tahu kita ni talam dua muka malu tak kita malu kita sebab nabi SAW pernah celah antara manusia yang paling keji paling jelek adalah mereka yang zulwajhain zulwajhain ni mereka yang senang orang kita panggil talam dua muka dia jumpa orang ni dia cakap ah ha, dia mungkin kutuk orang ni dia pergi jumpa orang ni dia kutuk pula si kawan ni dia kata benda lain ni kata orang lain macam orang-orang nak selamatkan diri sendirilah siapa-siapa pun politik politician ke ah uh, orang biasa ke perangai yang macam ni adalah perangai hipokrit perangai talam dua muka perangai munafik perangai yang kalau kalau orang tahu semua orang akan benci dan menyampah dengan orang yang macam ni. Siapa nak percaya kepada orang-orang yang talam dua muka? Depan kita dipuji kita dikutuk orang tu. Bila jumpa orang yang dikutuk tu, dikutuk kita pula, dipuji pula orang tu. Perangai yang tak bagus kawan-kawan. Sahabat-sahabat semua, kita kena elakkan daripada perangai-perangai yang Allah Subhanahu taala keji ni. Sebab perangai-perangai inilah yang akan merosakkan kita. Baik, kita tengok pada beberapa soalan yang ada diberikan. Uh, ada di Zoom, ada yang tanya, "Assalamualaikum Ustaz. Nak minta ustaz bagi beberapa tips amal salih yang powerful, tak banyak tapi yang boleh untuk kita istiqamah sampai bila-bila." Baik. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bila ditanya tentang ayul amali ahabbu ilallah sahabat tanya ya Rasulullah apakah amalan yang paling Allah suka Apa Nabi sallallahu menjawab adwamuhu wa in qal amalan yang kita konsisten walaupun sedikit Baik kita tahu Inilah soalan yang ditanya. Tapi ustaz, macam mana saya nak beristikamah dengan amalan yang sedikit tu? Saya tengok ada dua kunci utama. Yang pertama sekali, first kita nak cari asbab yang boleh buatkan kita istikamah. Apa benda yang boleh boostkan semangat kita, kesungguhan kita untuk kita istikamah? Find it within yourself. Sebab setiap orang kunci semangat itu berbeza-beza. For example, saya tak nak cerita detail, tapi saya. Ada satu amalan uh, yang Alhamdulillah until now, saya cuba untuk istiqamah. Tapi saya tak nak cerita amalan apa. Uh, sebelum ini, saya rasa macam susah betul nak istiqamah dengan amalan tu ada je syaitan bisik, kacau, ganggu. Ada je seribu satu alasan lah yang senang cerita kita boleh berikan untuk tak istiqamah. Tapi, there are one day yang saya melihat satu miracle. Miracle yang berlaku pada uh, salah seorang sahabat saya yang saleh, yang saya uh, bersangka baik dia adalah orang yang sangat saleh, yang macam mana Allah saya pun tak nak cerita tentang miracle apa. Tapi it's very miracle for me. Melihat macam mana Allah uh, bukakan jalan buat dia. Sampaikan membuatkan saya terfikir Subhanallah this is only kuasa Allah. Yang tidak berlaku pada anybody else sepengetahuan saya yang yang saya tahulah tapi Allah bukakan jalan bagi dia very miracle for me orang yang saya kenal istiqamah dalam amalan tersebut so itu membuatkan saya muhasabah saya terus tak fikir panjang dia punya semangat tu naik sampai saya kata from today Aku akan cuba untuk istiqamah. Dan I won't sacrifice it with anything. Dalam apa pun saya tak akan korbankan itu. Apatah lagi dunia, orang letaklah berjuta-juta ke depan. This is not something I will not sacrifice it. Alhamdulillah. Alhamdulillah Allah bantu untuk terus istiqamah. Kerana uh, semangat tersebut tinggi. Tetapi always minta kepada Allah sebab macam mana sekalipun kita jangan lupa syaitan always akan sesatkan kita. Syaitan akan cari apa-apa usaha untuk lemahkan kita, untuk gagalkan kita. Doa pada Allah, ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. Ini doa daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai Tuhan yang membulak-balikkan hati, tetapkanlah hati aku ini di dalam ketaatan, di dalam agama kamu doa dengan doa yang Allah sebut dalam surah Ali Imran. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana. Wahai Tuhan kami, janganlah engkau gelincirkan kami setelah kami diberikan hidayah. Kita tak mau setelah Allah bagi hidayah itu kepada kita sekarang untuk istiqamah, satu hari nanti Allah akan gelincirkan hati kita. Kita lepas tu boring ke, lepas tu kita rasa lemah ke, kita tak semangat, tak mau lagi dah. Kita minta ya Allah singkirkan itu daripada hidup kita. Dan kemudian ingat ingat bila satu hari nanti kita akan menghadap Allah at least kalau Allah tanya kita wahai Kamilin kau dulu dok kata kau sayang aku kau cinta aku kau cintakan nabi apa bukti at least saya bagi tahu lah pada diri saya sendiri kan kalaulah saya bawa ada dua, tiga amalan ini walaupun mungkin kecil tetapi istiqamah yang mungkin saya boleh jawab Ya Allah, aku buat ini, buat itu daripada umur aku sekian sampai lah aku memenjamkan mata dalam keadaan aku bersungguh-sungguh usaha nak jaga aku tak cuba tinggalkan until my last breath sebab ini sebab aku nakkan engkau Aku nakkan ganjaran kau. Aku cintakan engkau. At least kalau itu ada satu bukti yang solid. Alhamdulillah. Saya dah rasa very much ready to die. Dan itu, itu satu. Yang kedua, cari jangan go for the big thing first. Maksudnya, jangan over push push sangat. Nabi dah bagi tahu dalam hadis sahih Bukhari. Walan yushad ad-din ahadun illa ghalabah. Tak ada orang yang cuba nak berlebih-lebihan, ekstrim dalam agama ni melainkan dia akan tewas. Do it step by step, slow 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 slow. Contoh. Kita nak amalkan satu sunnah Nabi yang Nabi SAW tak pernah ataupun selalulah sentiasa berusaha menjaga salat sunat tawatib. Kita pun kata, Ya Allah, kalau aku boleh buat hari-hari nak jaga solat sunat rawatib ni. Kita dah lah solat sunat pun tak pernah sebelum ni ke apa, jarang-jarang sangat. Nak buat solat sunat rawatib ni, yang Nabi bagi tahu fadilat dia boleh dapat rumah istana di syurga tu. 12 rakaat satu hari kalau kita boleh jaga. Kalau lah seribu hari kita dapat jaga, dah berapa banyak mahligai kita dekat syurga kan. That satu semangat yang kita nak dapat. Kalau kalaulah ada kawan kita bagi tahu, eh, uh, Kamilin, kau nak tak satu rumah aku lima juta aku boleh bagi dekat uh, Sri Hartamas, contohlah. Siapa nak bagi? Nah, ambil lah rumah ni for free. Siapa tak nak? Kan kita pun nak Nak dapat bukit tak estosah cerita 5 juta rumah yang 500 ribu pun kita dah dah syukur dah dan nak lah. Apatah lagi kalau hari-hari boleh dapat. Ini Allah nak bagi. Allah nak bagi jaga 12 rakaat rawatib setiap hari. But nak jaga tu hari-hari. It's not easy. Kalau hari-hari kita boleh buat sebulan kita jaga, lepas tu kita makan lemah sikit penat. Alamak aku busy lah. Aku ada kerja lah macam-macam. Jangan start terus hari-hari. Set in your mind dalam kerangka. Okay, mula-mula start. Okay, aku at least dalam satu minggu, hari Isnin contohnya, aku akan buat fully solat rawatib ni. Kalaulah setahun tu kita boleh konsisten. Setiap hari Isnin contohnya. Ataupun satu hari seminggu tu kita boleh buat at least rawatib. Naikkan. Alright, aku cuba try tiga kali seminggu. Aku try up lagi, up lagi, up lagi. That's how kita nak dapat konsisten dalam satu-satu aman saleh. Mulakan dengan sikit, step by step. Cari booster dia. Doa pada Allah supaya sentiasa kita ada depth. Uh, kekuatan untuk menjaga amalan tersebut. Ha. Baik. Satu lagi soalan kita ambil. Ada yang kata, Ustaz, kalaulah kita dah bertaubat, kemudian terlepas melakukan dosa yang sama berulang kali, adakah kita tergolong dalam golongan munafik? No. Tak semudah itu kita nak kata kita tergolong dalam golongan munafik. First sekali, Nabi SAW beritahu, uh, Bani Adam ni khatak anak Adam ini manusia ini selalu melakukan kesalahan. Banyak khatak. Khatak ni orang yang banyak melakukan kesalahan. Dah buat bulan kali, berulang kali ulang. Tapi apa kata Nabi SAW? alaihi wasallam? Wa khairul khata'in at-tawwabun. Dan orang-orang yang terbaik daripada kalangan orang-orang yang melakukan kesalahan itu adalah orang yang kembali. Tawab, orang yang kembali, orang yang bertaubat kepada Allah. Tawab, taubat ni bermaksud orang yang kembali kepada Allah. There are one hadith, very powerful hadith. Hmm. If I'm not mistaken, Wallahu alam, sama ada di luar Tirmidhi ataupun uh, saya terlupa. Uh, ada satu hadis Nabi SAW beritahu dalam hadis Qudsi yang mana Allah dia kata ada seorang hamba yang dia buat kesalahan, dosa, Lepas tu dia bertaubat. Allah ampunkan dia. Kemudian dia kembali kepada dia buat balik dosa tu. Dia ditaubat balik. Sampai dalam hadis tu sebut empat kali. Dan Allah kata Allah tahu ikhlasnya orang tu. Ada dosa-dosa ni subhanallah yang kita tak boleh tinggal setempat. Mungkin kita ada addicted. Mungkin ada benda-benda yang kita tak boleh lagi, susah lagi kekuatan kita. Tapi Allah maha tahu betapa kita usaha menyesal, nak usaha balik, nak cuba tinggalkan. Kita iktiraf kelemahan kita. Tapi kita at the end, kita kembali-kembali ingat Allah, ingat Allah. Buat dosa tu pun kadang-kadang kita takut dan ah menyesal. Lepas tu dok taubat balik. Syaitan kacau balik. Minggu depan buat balik. Allah kata, selagi mana si fulan dia tahu bahawa dia ada Tuhan yang akan mengampun. Dia ada aku yang akan mengampunkannya. Buatlah kerana aku pasti akan mengampunkan dia. Rahmat Allah, pengampunan Allah sampai Allah kata dalam hadis lain, riwayat Tirmizi, "Law balagat dhunubuka anana sama Kalaulah dosa kita meninggi banyak sungguh sampai ke langit tu, dekat awan tu, Thumma laqitani la tushrik bi syai'ah. Kemudian kamu datang bertemu dengan aku. Mati dalam keadaan kamu tidak kufur kepada aku. Aku akan ampunkan kamu. Wala ubali. Aku tak peduli berapa banyak dosa kamu sebelum itu. Berapa banyak kali pun. Tetapi aku akan ampunkan kamu. Subhanallah. Rahmat Allah. Ghafur. Tawab. Ya Allah sif sifatkan dirinya di dalam Al-Quran banyak mengampunkan. Tawab bukan taib, tawab yang banyak menerima taubat hamba-hambanya. Ghaffar yang banyak mengampuni hamba-hambanya. Jangan risau. Tetapi Allah akan nilai hati kita. Hati yang always ingat pada Allah, kembali pada Allah. Walaupun kali, berulang kali-berulang kali, Allah tahu keikhlasan seorang hamba. Dan Allah juga tahu orang-orang yang buat kesalahan tetapi hatinya keras daripada kembali kepada Allah. Tak mau terimakan kadang kesalahan dia sendiri. Menangguh-nangguhkan lagi taubatnya. Orang itu lebih teruk daripada orang yang sentiasa merintih mencari Allah dalam keadaan kelemahan yang dimiliki. Maka orang itu sesekali tidaklah tergolong dalam kalangan orang yang munafik mereka yang ingin kelihatan baik di mata manusia tetapi hakikat dirinya adalah orang yang hina itu wujud bukan hanya kepada orang-orang biasa tetapi even orang yang belajar agama pun ramai yang begitu orang-orang yang berpendidikan agama pun begitu juga ramai mereka cuma nak kelihatan baik di depan manusia dia nak orang puji dia nak orang nampak dia alim nak orang nampak dia image ustaz nak orang layan baik dia apa puji dia seorang yang alim ke apa tetapi hakikat dirinya di sisi Allah Allah yang Maha tahu ada yang hina ada yang mulia yang itu tak ada siapa boleh sorok di sisi Allah di mata manusia silakan itu apa yang saya cuba untuk nak belajar sebab itulah saya cuba saya tak kisah sangat walaupun apa pun kedudukan kita ke di dunia ini di mata manusia for me i don't want to try to be good in people's eyes. Dan, walaupun orang kata, oh uh, se sepatutnya orang belajar agama ni macam ni, alim majlis fatwa ni macam ni. Tapi rupa ustaz tu tak macam ustaz pun. Bambut pun kadang panjang lah apa nak? Mana mai? benda tu tak berdosa, benda itu tidak menyalahi agama. This is myself. And yang penting, apa yang saya risau adalah adakah saya akan selamat di hadapan Allah nanti? Adakah apa yang manusia melihat aku di dunia ini aku boleh dapat lebih baik di sisi Allah. Dan aku tak mau nanti di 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 akhirat nanti Allah kata eh dekat dunia ni dulu orang puji kau. Orang kata kau ni ulama, orang kata kau ni minis sekian-sekian. Hakikatnya aku tahu kau ni siapa. This is what uh, apa yang saya paling takut my biggest fear. Moga-moga Allah ampunkan kesalahan kelemahan diri saya dan kita semua insyaallah sekadar ini sahaja dulu cuma saya nak apa nama bagi tahu maklumkan yang minggu depan saya mungkin kita terpaksa tangguhkan dulu kelas minggu depan sebab saya kena ada khidmat sikit untuk mak ayah untuk bawa mereka pergi ke keluar daripada kawasan so insyaallah kita berjumpa another week insyaAllah biiznillah. So itu sahaja sekian dulu pada hari ini. Apa yang baik itu datang daripada Allah, apa yang kurang itu datang daripada ketelanjuran lisan saya dan kekurangan diri saya sendiri. Mohon maaf atas segala kekurangan. Aku luqaw lihada. Wa astaghfirullahal azim li Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.